Allah sudah pun katuk mata hati mereka teri mata hati nak mata telinga semua tiap-tiap anggota yang boleh dengar boleh terima ajaran Allah Allah taala pit sanik pokok -pok mereka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ <applause> إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر Ayat tujuh sampai ayat sebelah surah Yasin. Allah Ta'ala firman di sini hubungi dengan orang-orang yang tetap tidak berimeh. Maka Allah tidak akan buka hidayah kepada mereka sama sekali dan tidak berpedah amare pengajare peringatte walaupun nabi sendiri royak bari cerita pange seru tidak akan berpedah ning supo dengan ayat Innal ladhina kafaru sawa'un عليهم. a anthartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishaw. Ni pada awa awal-awal suratul Baqarah. Sesungguhnya orang-orang kafir tidak akan berimeh. yang Allah Taala tahu dah katanya puak-puak ni tidak akan berimeh sama ada mung beri amare ataupun mung tak beri amare hai hey Muhammad mereka itu tetap tidak akan berime Allah sudah pun katuk mata hati mereka teri mata hati nah mata telinga semua tiap-tiap anggota yang boleh dengar boleh terima ajaran Allah Allah taala pit sanik pokok mereka supalah juga ayat yang ketujuh surah yasin Allah taala firmannya Demi sesungguhnya telah tetap hukuman seksa atas kebanyakan mereka kerana mereka tidak mahu beriman. Ni orang kafir. Orang musyrikin yang ada pada zaman Nabi walaupun ia percaya kepada Allah tapi cara hidup mereka adalah semua tuk iriabot kau dan puak-puak dia tu adalah syirik yang sungguh-sungguh syirik dan tak mahu terima walaupun dengar ajaran nabi pun tak sahi masya-Allah ni benda-benda yang agaknya tak biasa berlaku sebelum daripada ni sebelum daripada nabi Muhammad ni kalau kita gambar katanya orang-orang kafir di zamir tiap-tiap rasul tu dia ada pesan pesan-pesan dia orang ni puak-puak ni menetai nabi mereka pesan tu puak tu menetai pasal ini. Tapi di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala sengaja nak wujudi puak-puak Abu Lahab, Abu Jahal, Al Walid bin Al Mughirah, Abu Sufyan, ya tu dia ni dia tu Semua tu pakat waktu baik. Gapo perangah-perangah huduh di hadapan Nabi. Lepas tu, tak seterima ajaran Allah, ajaran Rasul, Kecuali bagi orang yang Allah buka hidayah kepada dia. Supaya dengan saya misal Abu Sufyan. Akhir sekali yang masuk Islam. Tapi masuk Islam pun tekah patah belakang dah. Patah sayak dah. Baru masuk Islam. Baru panggil nak kepada Nabi Rasulullah. Belum pada tu, Masya Allah. Tak biasa dalam sejarah rakyat katanya Abu Sufyan baik. Boleh jadi dia insaf dengan sebab apa? Anak dia pun masuk Islam. Salah seorang daripada anak perempuan dia jadi bining Nabi. Ha, tengok. Anak Tino sendiri jadi bining Nabi. Patut tua nak pergi lawan Nabi. Kalau kecik muda. Nak pergi lawan menatu ke? Sebab tu Abu Sufyan serik tua dah. Tua hebat dah. Tak lho barulah masuk Islam. Tapi orang-orang lain Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gapo, hak pasal ganah-ganah. Mati dalam kafir belaka. Mati dalam keadaan ehino yang Allah Taala tunjuk kepada orang pada zaman itu. Lepas tu gitulah juga. Jangan kita dah ambil ayat ni hanya berlaku di zaman Nabi saja. Boh kan semua manusia hak Allah Taala tetap kafir ke atas dia walaupun cerdik, bijak, pandai, reka gotu reka gani. Walaupun dia dengar ajaran Allah banyak mana sekali pun. Dia pun berasa ceri-ceri. Orang duk baca Quran eh, depan dia, ada cow duduk depan tunjuk sosok dia pun ralik tengok. Orang duk baca Quran kamplai duduk depan cow tengok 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 kau ceri-ceri. Hmm. Tengok. Tak ada berasa katanya nak ngaji ke nak nak dengar ke ataupun nak cari ke. Tapi bagi orang yang Allah Taala nak buka hidayah kepada dia, dia mula cari. Bukan saja orang kafir dah. Bahkan orang Islam kita sekalipun. Kalau Allah tak ada nak buka hidayah, dia mula nak cari. Nak sawang ha? Nak mengaji, nak baca, nak tanya, nak gotu, nak gani. Tapi kalau lah orang Islam kita, hak Allah tak ada nak gelak pintu hati dia. Walaupun orang dia mengajar jokai umuh dia pun. Dia tak mengaji. Sejik dia jokai umuh dia, dia tak semaya je ma'uh. Dia cakap sore rumah dia tu. Gonggeng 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 semai Zuhur ah, sama ngari subuh. Dia tak turun sejik. Sebab apa? Tanda katanya dia sendiri dia tak sedar kepada ajaran Allah. Walaupun dia bukan bukan orang munafik, bukan orang kafir dia, orang. dia orang Islam. Inilah nak menunjuk katanya hidayah duduk di Allah lepas tu balik kita pun kena nok juga bukan nanti terima daripada Allah Taala saja balik kita ni kena nok saya bisa mudah-mudah katanya gelah mulut gelah dengan alik belakang gelah tu. Punggung gelah. Kalau lah gelah duk buka, insyaAllah mudah bubuh. bubuh. Tapi kalau sekiranya kita kram, kita tegak gelah. Bagaimana nak masuk? Nah, tu. Maka kita jangan jadi gelah yang diterak. Walaupun benar molek sekalipun nak masuk, nak masuk tak boleh. Sebab apa? Sebab mulut gelah kita tak buka. Begitulah. Ambil ayat ni guna di dalam semua cara hidup kita yang Allah Taala firman nak wujudi jelah kepada manusia apa yang Allah firman di dalam dalam ayat dia. Berkata Ibnu Jarir, ha ni sebagai tafsir, laqad wajaba al-azabu ala aktharihim bi anna Allah Taala qad, hatam, qad hatama qad hatama alaihim fi ummil kitab annahum la yu'minun. Ni Ibnu Jarir yang mari terjemuh, mari hurai katanya sesungguhnya wajib azab ke atas kebanyakan mereka bahawa Allah Taala sudah pun tetap, sudah pun tetu siap dah di Loh Mahfuz bahawa mereka itu tidak akan berini. Ni maksud ayat yang ketujuh dalam surah Yasin. Fahum la yu'minuna billahi wala yasduquna rusulah wala yusaddiquna rusulah mereka itu tidak akan berime kepada Allah dan tidak akan membenar ataupun percaya rasul-rasul hak dulu-dulu dan termasuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah wa kepada mereka inna ja'alna fi a'naqihim aghlala sesungguhnya kami jadikan apa kesombongan dan keanggan, keengganan mereka tunduk kepada kebenaran sebagai belenggu yang memberkah kedua tangan mereka ke batang leher mereka ni buat bandingi katanya puak-puak ni dia tak si terima ajaran Allah ajaran Nabi banding supaya dengan orang yang ambil tangi... tak tak belakang ni tak tak pala ni istilah dalam bahasa Arab orang kopi, orang kedekuk, orang tak saya terima apa gapo Supo dengan orang Melayu kita katanya pit hu pit ta. Ha tu. Katuk mata, katuk telinga, katuk belaka aku tak sedengar hamung kecik, Mung kecek lah banyak mana pun aku tak sedengar. Tu istilah orang-orang Melayu kita, tapi istilah orang Arab ya kira katanya ambil tangi tak atas belakang, atas kepala lagu ni, ha mung gapo gajah lima pun aku tak sedengar. Tu banding katanya orang kafir yang Allah Taala buat bandingi hak tetap dah akan jadi kafir lebarnya belenggu itu sampai menungkatkan dagu mereka lalu menjadilah mereka terdongok seolah-olah katanya buat lagu ning tak siapa kau kena akak pala ha mungkin ceklah gapo nama pun aku tak seterima dah tu bandingnya yang Allah rayak di dalam ayatnya bahawa orang kafir macam itulah nah wa ja'alna min bayni aidihim sadda dan kami jadikan sifat tomuk dan gila mereka kepada harta benda dan pangkat itu sebagai apa? Sekat teh. Seolah-olah katanya, Baklang klang kepada dunia nok kepada go goning, gotu, ni go, to go ni, banyak kara tapi hak tak leh terima so ya ajaran Islam hak lain cudik belako mana belako ha dunia ni masya-Allah nok belako inilah yang ada nabi sebut di dalam satu hadis orang yang Allah Taala sangat murka sangat marah iaitu ya, apa jadi hamba kepada tubuh badan sendiri ha dunia ni Nabi katanya <tut> alimun bidunya jahilun bil akhirah. Ha Alim semua ha dunia. Ikut tanya. Nyoyak habis belaka. Go tu gon ni gon tu ni tu tapi ha akhirat jahil. Nabi royak katanya hidup mereka adalah seperti hema. Hema hema ni Hijau berat di waktu siang hari, lepas tu tidur di malam pula kaljifah. Seperti mayat, seperti nate mapo. Tidur kroh-kroh-kroh Niat selalu lah aku nak tidur wei jadi sacai. Aku nak tidur tak sesuai semaya tahajud. Tidur sedak. Ha, terjalah tu. Masya-Allah. Ni orang-orang jenis pesan ni, Maksud Yang Allah Taala katuk wong con hidup dia katuk, katuk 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 tak siwi dia kena Islam. Tak siwi reti agama. Walaupun orang duk mengajar agama, orang duk ceramah, orang gapo, telinga dia dia rasa tak sedengar. Si tapi dia nak dengar hal lain. Dia nak pergi ke tempat lain. Ha tu, mata dia dia tak si tengok benda-benda hak molek, tapi dia nak tengok benda-benda hak jahat dan sebagainya. Nah, gitulah yang menghalang sekatan yang menghalang mereka daripada memandang kepada keburukan dan kesing, kesingkatan masa dunia yang ada di hadapan mereka. Masya-Allah. Orang-orang yang Allah katuk mata hati. Nah. lagi? Wa khalfihim saddan fa fahum la yubsirun dan sekatan yang menghalang mereka daripada memikirkan azab seksa yang ada di belakang mereka pada hari kiamat. Tak ada mikir sikit habuk. Nak joli, nak duduk dengan pasal tino, hara, mabuk, kaya. Sakcai atas muka dunia. Akhir sekali, fahum la yubusirun. Itu kata. Lalu kami tutup pandangan mereka, fa'arsainahum fahum la yubusirun. Maka dengan itu mereka tidak dapat melihat Jadah yang benar. Ini orang-orang di zaman Nabi dan di belakang hari Sapakah ke hari kiamat? Ada belakang ni orang sifat pasal ni. Sama ada orang kafe maupun orang Islam. Hodok bosenya orang, orang Islam. Nah, orang kafe kita tak ada kena bosan apa dah sebab dia dok di sana dah. Dunia ni sebagai syurga bagi pok-pok dia. Supaya Nabi kaya, dunia sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ni sebagai gub bagi orang mukmin. Kita ni duduk dalam gub ni. Banding katanya kita duduk dalam gub. Sebab apa? Kita nak buat apa-apa. Hak lamat hukum Allah Ta'ala. Tak boleh. Hak ni hara. Hak ni dosa besar. Hak ni makruh. Sekadar katanya buat apa-apa. Tak boleh. Tu orang-orang yang duduk dalam gub. Cuba kita gambar. Katanya dia kena duduk dalam rabiab. Dalam kot. Yang hukum ayat katanya. Ha, gi. Ha, gi. Ha, bari. Kena bari. Bangun, bangun. Pen rabiab. Maka, Masya Allah. Orang duduk dalam gub. Nah, ni nak makan nasi deg <coughs> depan. nasi deg depan. Ni kena tok tangan lagi ni. nak kak tangan lagi ni dulu, nak makan. Ha, Wah mui, tolong pak, apa ha, pakak makan? Makan, kena berbeleb, semua, orang duk dalam deg Tok leh kat thun. deg kita juga. Tapi orang deg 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 Nak naik motor, naik deg nak pergi deg situ, sini. Banding katanya orang kafe, hidup dia bebas di atas muka dunia sebab syurga dah bagi dia. Tapi kita hak duduk, duduk dalam gok ni, masa duduk atas dunia. Gok apa? Gok hukum. Hukum ada lima perkara bukan? Ada wajib, ada sunat, ada haram, ada makruh, ada harus. Ha Budak ni, budak-budak sekolah tadika ngaji sejak daripada kecil-kecil lagi. Kita pun kena guna hukum ni sampai akhir hidup tiap-tiap orang, sampai ke hari kiamat. Semua manusia tak keluar daripada lima hukum. Alhamdulillah. Sebab tu kita bebas dalam khab Kita nak pergi bebas. Lebih pada tu tak boleh. Apa tak lagi? Kita nak pergi menetek ajaran Allah. Ajaran Nabi. Nak pergi kecek buat kelola kelo, maya. Suka-suka, eh, Supaya suat khabar. Eh. Misal tu. Kita buat kelola walaupun suka-suka kita kata hadis nabi baca bab apa nabi supaya kita ya sendiri royak katanya dia makan dia tidur ya ya bining supaya kita lepas tu duk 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 du, apa duk duk berak apa hadis nabi walaupun kecil kelola sekalipun kadang-kadang membawa kepada jatuh agama sebab tu ha agama yang buat main-main ha, ada. ada satu ayat qul abillahi wa rasuluhu wa rasulihi kuntum tastahzi'un ni soalan yang Allah Taala tanya adakah ha Allah Taala ha rasul kamu dua buat main-main dua buat main tak leh kita nak nakal nak suka nak nak geletek nak gapo tapi jangan kecik, ha Islam ha agama dua buat dua buat suka-suka main hak tak leh gitulah akhir sekali saya baca sampai ayat yang ke-11 saat ni tapi tengok kau masa di ayat yang ke-10 eh? dan dengan sebab itu sama sahaja kepada mereka sama ada engkau beri amaran atau engkau tidak beri amaran kepadanya mereka tidak akan berime ha ni jelah nain sekali lagi sama ada royak tak royak supo tak berime inilah nabi pun dia reti dia baca ayat Quran dia reti katanya Siapa tak berime, siapa berime. Tapi dengan sebab tugas dia. Nanti dia yo kena sapa. Dia sapa, yo royak, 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 Dia Demo nak nak terima, terima, terima tak saya si terima pun tak ada gapo. Ni ambil dasar ni lah. Kita dalam Islam ni, kita tak boleh hidayah kepada siapa-siapa sekali pun. Tapi kita minati sapa, royak, nasihat, tunjuk aja, tapi terima tak terima, hak tu serah kepada Allah walaupun orang ada rapat sekali dengan kita anak kita, bini kita, sepupu kita, waris-waris kita, anak murid kita semua tak boleh buih hidayah kecuali Allah ingat hak ni so maka tiap-tiap orang okay, pakat bawa diri dia masing-masing tak ada siapa mari ni heret kita mari semaya mari buat kebaik ke mari mari, mari. heret tangi man macam Rang hak manusia sama manusia nak gi heret nak nak hari nak nak anak nak nak malas nak nak masa nak nak tepat bukan. Okay. Tapi itu adalah kalau dia kita banding mudah-mudah natel tak apa lah. Kita heret dia. Nah, saya biasa duk tengok setengah-setengah orang -setengah, wak kena marah kat kambing dia. Dia heret kambing dia go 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 saya pak bo. Senyoh lemu dia senyoh kambing dia. Gi lalu kita tengok pak Allah. natel lah gitu. Tapi manusia tak okelah. lah. nak siapa ke heret nak nak masa fikirlah sendiri neh manusia ni Allah Taala ada yang adanya akal fikir adanya agama dan lebih daripada segala-gala makhluk yang Allah Taala bagi kepada manusia fikirlah sendiri dan pilihlah jalan sendiri wallahu a'lam sallallahu alaihi nabiyina muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam warahmatullahi wabarakatuh